Mengenai op sanitasi awam, sejak 30 Mac 2020, KPKT telah melakukan 10,896 operasi yang merangkumi 137 zon, dan semalam sebanyak 22 operasi sanitasi meliputi 11 zon merah, 7 zon kuning dan 1 zon hijau di 6 buah negeri, iaitu Sabah 10 operasi, Melaka 4 operasi, Pulau Pinang dan Terengganu 3 operasi, manakala wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Labuan 1 operasi. Operasi sanitasi ini melibatkan 119 anggota Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia serta 176 anggota pihak berkuasa tempatan dan 38 daripada agensi lain. 14 jentera Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia telah digunakan dalam op sanitasi ini. Mengenai kuarantin wajib,